Malaysian Technology Development Corp Sdn Bhd MTDC mahu memberikan fokus kepada kerjasama dalam pembangunan syarikat-syarikat dalam satu-satu komuniti. Pembangunan digital critical mass dilihat akan memberi manfaat kepada syarikat-syarikat terbabit sekaligus membangunkan ekosistem dalam kalangan syarikat-syarikat di bawah naungan MTDC. Mengambil contoh MCOM, sebuah syarikat penyedia penyelesaian pemasaran digital yang kini sudah memasuki Kemboja, MTDC berharap dapat membawa syarikat-syarikat lain untuk turut serta dalam pasaran negara itu. Kita ingin gunakan kehadiran mereka di Kemboja dan juga ISP yang telah diberikan di Kemboja itu untuk membawa syarikat MTDC yang lain ke pasaran Kemboja. Ya. Ini memang strategi yang kita biasa gunakan. Untuk pertamanya membangunkan syarikat ini sendiri, keduanya ialah untuk kita membangunkan ekosistem syarikat-syarikat MTDC dan untuk saling membantu dan membawa syarikat-syarikat yang ada di Malaysia ini untuk pergi ke pasaran di Kemboja. Bila kita bekerjasama, kita boleh membangunkan apa yang kita kata digital critical mass dalam bidang yang kita nak bangunkan tu. Misalnya sekarang kan, kalau kita bercakap pasal digital marketing, so kita nak membangunkan syarikat-syarikat yang supaya kita ada banyak syarikat yang boleh membangunkan satu komuniti yang critically massnya tu critical mass dan kita boleh memberi impact yang lebih besar. Nur Halim ditemui pada majlis penyenaraian MCOM Holdings Berhad ke pasaran Lead Bursa Malaysia di Ibu Negara pada Rabu. MTDC juga berharap dapat menyenaraikan 4 lagi syarikatnya ke Bursa Malaysia tahun hadapan, termasuk 2 daripadanya yang sudah pasti akan disenaraikan ke pasaran ACE.